Hai, saya Nazlin. Bagaimana grup sale dikira? Pengiraan grup sale adalah hasil tambah keseluruhan order value, iaitu OV, personal sale dan downline sales. Untuk pengetahuan anda, order value dikira dari jumlah keseluruhan order termasuk diskaun jika ada, tapi perlu diingat pengiraan ini tidak termasuk shipping fee, SST dan transaction fee. Untuk pengetahuan anda, formula order value ialah total product price tambah all discount tambah adjustment. Sebagai contoh, anda sebagai HQ mempunyai rangkaian reseller yang banyak seperti ini. Anda mempunyai stokis, ejen dan juga dropship. Ini bermakna group sale bagi HQ ialah hasil tambah order value, iaitu OV, bagi keseluruhan rangkaian ini. Group sale bagi stokis pula ialah jumlah keseluruhan order value, iaitu OV, bagi stokis dan downline di bawahnya. Sama juga bagi kiraan group sale agent ialah jumlah keseluruhan order value, iaitu OV, bagi agent dan downline di bawahnya. Tetapi, terdapat juga situasi di mana downline stokis Jamil, iaitu agent Yusof, dinaikkan pangkat menjadi stokis baru. Order value stokis baru iaitu Yusof masih termasuk di dalam group sales bagi stokis Jamil. Group sale ini boleh menggalakkan reseller anda mencari lebih ramai downline. Dalam masa yang sama, HQ boleh menggunakan data group sale ini untuk set target dan memberi reward mengikut rangkaian group sale mereka. Terima kasih.